Tengok saya. Hanya di kawasan sini saja. Hanya di kawasan Sidratil Muntaha ni saja. Malaikat Jibril boleh tunjuk siapa dia yang sebenar. Sebab apa? Dia tak boleh tunjuk dekat bumi macam kita ni. Sempit untuk dia. La ilaha illallah. Kita-kita bumi kita luar. Bagi malaikat seorang. Seorang. Malaikat Jibril seorang. Bumi sempit. La ilaha illallah. Ha. Macam mana kita boleh? Kita boleh fikir apa yang saya nak fikir. Ha. Bumi hak bagi kita ni luas. Orang kata sejuk mata memandang, betul Ustaz Rahman? Sejuk mata memandang. Bumi ni sejuk mata memandang. Allahu Akbar. Bagi malaikat Jibril seorang dia sempit. Dia hanya boleh tunjuk rupa dia yang betul itu dekat Sidratil Muntaha surah An-Najmi. Laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda Sidratil Muntaha. Bukan saya kata. Allah yang beritahu. Jibril hanya, Sayyiduna Jibril alaihissalam hanya dibenarkan tunjuk rupa dia dengan izin Allah depan Nabi. Sebab nak menghiburkan Nabi. Sebab Nabi rasa, itulah saya nak cerita tu. Peristiwa Isra' Mi'raj berlaku ketika Nabi tengah gusar dan sedih. Jadi Nabi rasa dunia ni sempit. Sebab bumi Mekah, Mekah. Bukannya seluruh dunia. Bumi Mekah tu saja. Sebab kita tak boleh nafi Nabi manusia macam kita. Akhir surah Kahfi kita baca betul tu imam kan, qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Qul, katakan, innama ana basyarum mislukum, aku manusia sama macam kamu. So Nabi ada perasaan yang macam kita, sedih, susah hati, gusar, gundah, khawatir, semua tu Nabi ada. Jadi masa Nabi kena hujam, kena teruk, Nabi rasa dunia ni sempit. Sedangkan masa tu Mekah saja, betul tak? Nabi pun tak pergi mana-mana. Ni Nabi pergi Mekah, Madinah, Syam, takat tu je, Yaman pun Nabi tak sampai, betul tak? Nabi nak sampailah, sampailah, tapi jarang kita dengar cerita lalu tu. Tapi kita dengar cerita Nabi sampai ke Syam, Nabi Madinah, Nabi Mekah. Habis. Main Nabi duduk di Mekah saja. Tapi bila kena hujam kita rasa sempit. Bila dada Nabi rasa sempit sangat, Allah Ta'ala buat naik itu. Allah nak tunjuk kata had dunia ni sempit untuk malaikat. Kecil ya dunia ni. Allah panggil Nabi. Nak bagi Nabi ada bukti dengan mata Nabi. Nazrah Nabi ni nak bagi Nabi nampak dengan mata kasar Nabi sendiri. Bukan mata ni. Ni mata betul. Nabi Isra' Mi'raj semua sekali. Bukan dengan roh. Kalau dengan roh, kalau dalam mimpi, buat apa cerita ke orang-orang? Tuan-tuan, semalam saya mimpi saya duduk dalam perang Palestin. Tuan-tuan nak kagum tak? Kagum tak faham mimpi? Betul tak betul? Ha. Kalau balik rumah pun, tuan-tuan tak akan cerita ke orang. Ni semalam ustaz dua mimpi dia pergi Palestin, dia duduk dalam perang. Bohong. Baik cerita mimpi tuan-tuan, betul tak betul? Ha. Pasal apa bila dengar cerita Nabi orang semua susah hati? Pasal apa orang semua gundah? Sebab orang tahu Nabi bukan mimpi. Tu tu cerita Isra Mikraj. So Nabi naik dengan mata ni, tengok dengan mata hak betul, nazrah dengan mata Nabi basyariah, mata betul ni Nabi tengok. Jadi Allah nak suruh mata, mata kita ni tuan-tuan. Mata kita ni, mata ni pembohong. Sebab tu dulu kita nampak isteri kita paling cantik. Kahwin-kahwin nampak orang ni pula cantik. Tak iman nampak macam payah nak angguk. Dia main dengan orang perempuan ni. Komando pun takut dengan bini dia juga. Walaupun dia terah. Tak iman pun keluar. Orang perempuan dia cekang je daripada komando. Komando pun takut dengan isteri dia. Tidak boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mata ni pembohong. Bukti dia. Cuba kalau kita isi air, ambil ni ayak, cawan kosong kan. Tuan-tuan ambil pen. Tuan-tuan buh dalam cawan tu. Pen tu jadi herot, betul tak betul? Saya tanya, tuan-tuan tahu tak pen tu lurus? Tahu? Tapi kita tak boleh nak habak kat mata kita suruh nampak lurus. Betul tak betul? Betul tak betul?
dia duduk hewat tang tu juga. Wahai kita tahu, habang kat mata, oi mata hang tengoklah lurus oi. Tak boleh. Mata ni memang Allah buat dia, dia bohong. Ni tuan-tuan punya jalan lurus ni depan ni, jalan airport ni, runway tuan-tuan depan ni, betul tak? Ha. Hujung jalan nampak Fata Morgana, betul? Lopak ayak Oasis. Saya tanya tuan-tuan, tuan-tuan tahu ke depan tu tak ada ayak, betul tak? Tuan-tuan tahu kan? Tapi mata tuan-tuan, tuan-tuan boleh habang tak kan? Dia kata depan tu tak ada ayak. Tak boleh. Dia pembohong. Mata kita ni, mata kita garam dengan gula pun nampak sama, walaupun rasa dia beza. Betul? Ha. Jadi Allah nak habang kat mata Nabi, suruh tengok dengan nazrah betapa besarnya Allah Ta'ala punya kekuasaan. Bagi malaikat Jibril, tunjuk rupa dia hak betul. Nabi buka, Jibril buka, Jibril kata, Muhammad, mai aku tunjuk. Pum. Dia tunjuk dia kaya. Cerita ni arwah Dato' Arumin, cerita kami. Tunjuk rupa dia. Subhanallah. Nabi kagum. Nabi kata, ma'a'zama khalquka ya Jibril. Nabi kata, ma'a'zama khalquka ya Jibril. Aku kagum kagum dengan ciptaan kamu wahai Jibril. Kagum sungguh dengan ciptaan kamu. Ni kita dah sampai Baitul Makmur ke belum? Belum lagi. Ha, tu saya kata tu tajuk tuan-tuan tu cekang. Ha. Kalau saya lompat pergi Baitul Makmur, gila apa semua. Gila terus keluar dari semua, gila miring, tak boleh fikirlah. Ha, sebelum pergi tang situ. Baitul Makmur atas lagi. Baitul Makmur atas lagi. Kita cerita Sidratil Muntaha. Pasal itu malaikat Jibril dua ada lagi dalam situ. Baitul Makmur lepas Sidratil Muntaha. Mana? Belum lagi Baitul Makmur, baru Sidratil Muntaha. Otak kita tak nak fikir macam mana ada satu pokok, daun dia besar telinga gajah. Ranting dia besar mana? Daun dia besar mana? Pokok dia tu besar mana? Baik kalau pokok ada asas dia, asas dia tu, bumi dia tu besar mana? Tak boleh fikir lah. Nabi je yang nampak, Nabi je yang tahu. Dan Nabi mai cerita dekat kita, Nabi nak cerita, Nabi bagi gambaran dekat kita supaya kita fikir. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adhaban nar. Ayat betul tu Imam. Allah kata allazina yadhkuruna Allaha, ini pun alang-alang dah sebut ayat ni, bagi peringatan sikit boleh ustaz dah? Boleh minta izin lah, minta izin. Macam tadilah nak semayang pun, saya tahu apa orang nak kata, saya bagi jawapan siap-siap kat tuan-tuan untuk jawab. Yang ni pun sama, saya bagi tahu. Tengok ayat ni Allah kata apa? Allazina yadhkuruna. Yadhkuru di sini bukan yatazakkaruna. Yatazakkaru, ingat Allah di sini. Yazkuru, sebut ramai-ramai. So Allah sebut allazina yazkuruna Allaha qiyaman, orang yang mengingati Allah ramai-ramai secara berdiri. Bila Nabi tengok malaikat Jibril, Allah kata allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, sambil baring pun boleh. Ah, tapi tuan-tuan jangan baring. Kita tak buat demo tu, kita tak buat. Sambil baring pun boleh juga. Ingat Allah sambil baring. Boleh. Tuan-tuan duduk baring, tuan-tuan boleh baca Allah, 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 Allah. Baca. Boleh. Jangan rasa malu lah. Allah sebut, Allah i'tiraf. Maknanya di kalangan salafus salih, mereka baring tu sambil duduk baring tu baca. Macam Tok Wan kita. Kita nampak, kita kata malas, betul tak? Kan, betul tak? Kalau kita nampak, kita kata malas, betul tak? Sedangkan dia buat apa yang Al-Quran sebut? Orang yang mengingati Allah ketika berdiri, ketika duduk, dan ketika berbaring. Ha? Siapa kita tak buat masa baring? Yang kita rasa malu, nak rasa macam malas. Habis Allah i'tiraf. Allah kira orang yang baring sambil baring teringat ke dia. Ha? Baring tu. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Apa masalah dia? Kita yang rasa malu. Kita rasa macam awak nampak macam malas eh. Eh, Allah yang i'tiraf. Tak cukup tu. Allah tahu bukan semua orang boleh buat lagu tu. Allah sambung yang hujung. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Yang tu yang tuan-tuan buat tadi. Saya nampak mata tuan-tuan tadi bila saya cakap pasal daun dia, ranting dia, dahan dia. Tuan-tuan fikir pasal penciptaan Allah. Allah Abang. Allah suka orang lagu tu. Ayat. Sampai kat Sidratil Muntaha. Malaikat Jibril kata, "Mai Muhammad, aku tunjukkan rupa aku." So malaikat Jibril dia transform lah diri dia. Sebab tadi kan daripada Mekah kan jalan sekali kan duk pi dengan buruk sekali kan duk naik buruk sama-sama kan. Ha. Duk naik buruk sama-sama takkan malaikat Jibril besar pula buruk tenggelamlah. Sama macam Nabi Muhammad naik jalan. Sampai Sidratil Muntaha, okey, Muhammad aku nak tunjuk kau. Rum tukar. Nabi kata apa? Ma'a'zama khalquka ya Jibril. Aku kagum dengan penciptaan kamu wahai Jibril. Pasal apa saya tukar nada saya? Pasal nada yang sama kami dapat masa dengar dengan arwah Datuk Arundin. Saya tak ada nak cerita tu. Datuk Arundin kata, "Ma'a'zama khalquka ya Jibril." Datuk Arundin buat macam tu. Saya pun buat lagu tu juga, tiru. Orang soleh, tiru gila. Tak tahu, kita tak soleh tak mana. Tiru nada pun jadi. Ma'a'zama khalquka ya Jibril, kata arwah Datuk Arundin. Nabi kata, aku kagum sungguh dengan ciptaan kamu wahai Jibril. Pasal apa? Masa malaikat Jibril, bab cahaya malaikat Jibril tu saya kira dah ustaz dah. Cahaya tu tak larat nak hurai dah. Kalau hurai cahaya tu saja tak mengaji dah lah. Baitul Makmur kira tenggelam dah lah. Baitul Makmur tu kira tinggal kuih makmur lah balik. Makan raya-raya. Malaikat Jibril berdiri tu, duduk kat Nabi tunjuk tu. Dia buka sayap dia. Sebab malaikat ni ada sayap. Kalau tanya kat kita, saya orang Islam, kita di Nusantara ni bagus dia sebab dia yakin. Tapi hari ni saya tambah dekat tuan-tuan bagi ada dalil dia. Simple lah, simple lah. Jangan takut pegang tu nanti bila orang tanya, kita tak gelabah. Kalau saya tanya tuan-tuan, mereka ada sayap tak? Ada? Macam mana tahu? Cara jawab macam mana saya jumpa? Jawapan dia simple lah. Surah sebelum surah Yasin. Surah Al-Fatir. Ayat pertama. Allah kata, "Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Ja'ilil malaikati rusula uli ajnihah." Allah bak. Allah guna pula kalimah ni ajnihah. Ajnihah ni sayap burung lah dia. Ha. Ajnihah. Sayap dia macam sayap burung. Ha. Surah Fatir. Alhamdulillah fatiris samawati wal ard. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba'. Malaikat ni ada yang dua sayap kanan, dua sayap kiri. Tiga sayap kanan, tiga sayap kiri. Empat sayap kanan, empat sayap kiri. Takkan empat saja ke? Tak. Yazidu fi khalqi ma yasha. Allah sambung. Allah boleh tambah sayap dia. Ikut. Allah nak tambah, ikut suka. Yazidu fi khalqi ma yasha. Inna Allah. Yazidu fi khalqi ma yasha. Ya. Fatir. Alhamdulillah fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fi khalqi ma yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir. Betul saya baca. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Jadi malaikat ada sayap tak? Ada. Surah apa? Fatir. Surah ni sebelum surah apa? Ayat yang keberapa? Ha, apa ayat tu? Sebelum nak cerita kat cucu ke, cerita kat anak ke, depa belajar nanti kat sekolah, beriman kepada malaikat. Malaikat ada sayap tak? Ada. Macam mana cik tahu? Tak tahu. Mai sini abah-abah. Dalam surah Fatir, anak pun kata, "Dahsyat pak aku ni. Tak laki dengan Jibril." Kata, "Sempoi. Upgrade dah sikit. Kita tahu oh, Allah sendiri bagi tahu." Dan Allah bukan kata sayap tu sayap kapal terbang ke, sayap macam apa nama kelawang ke. Tak. Allah Abang kata ajnihah,
sayap dia macam burung. Bila sayap macam burung, dia punya sayap dia ada daun dia. Ada kan burung kan dia ada daun dia satu-satu-satu begitu. Daun sayap malaikat tu ada banyak. Setiap satu kata roh Datuk Harunin warna dia tak sama. Gila, gila, gila. Hak ni gila. Masa kami dengar tu rasa macam nak luruh kepala tak fikir. Hak tu saya tak mau cerita tu lagi. Saya nak cerita kata apa? Malaikat Jibril dia buka sayap dia. Brum. Berapa malaikat Jibril punya sayap? Dalam kitab apa Imam Ibnu Katsir 600 sayap. 300 kanan, 300 kiri. Tuan-tuan nak fikir lagu mana ni? Pasal itu dekat bumi ni dia tak boleh buat. Pasal dia dah try, dah tunjukkan Nabi yang ratus sekali. Cuba tuan-tuan buka masa peristiwa Nabi dapat wahyu. Masa Nabi dapat wahyu, Nabi dengar orang panggil, "Ya Muhammad." Nabi cerita dekat Sayyidatuna Khadijah Ummul Mukminin radhiyallahu anha wa ardaha. Ibu kita Hubaba. Ibu kita Siti Khadijah. نتواسل بالحباب والبتول المستطاب والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابا نتواسل بالحباب والبتول المستطاب والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابا. Tu qasidah puji Siti Khadijah. Hubaba, Hubaba, cinta hati kita. Hubaba, ibu kita, Ummul Mukminin Khadijah radhiyallahu anha wa ardaha. Siti Khadijah, masa Nabi duk cerita kat Siti Khadijah, Nabi kata apa? Jibril mai dia panggil nama aku. "Ya Muhammad, aku keluar tu aku tengok dekat langit tu, tu aku nampak ada singgasana. Dekat atas langit ni ada singgasana, Jibril duduk." Oi, kemas. Bayang duduk atas singgah sana. Duduk atas. Kita bayangkan duduk atas kursi logo dipanggil Muhammad. Duduk kat lagi. Gila, canggih lah. Orang kata apa? Dramatic entrance. Dramatic entrance kan. Kalau cerita Hindustan duduk cerita ni, tamen, Sivaji. Kan kalau Sivaji masuk kan, Rajnikhan kalau masuk kan, dia kena meletup segi apa tu. Tu dramatic entrance tu. Jibril awal lagi dah. Dramatic entrance. Sebelum nak jumpa Nabi Muhammad tu, tadi dia dah peluk dah sepasal. Nabi turun apa Jabal Nur tu, duk balik rumah tu dia panggil Muhammad. Dia duk so kali-kali tengok kat langit, duduk kat singgah sana, panggil Nabi. Okey, Nabi kata apa masa tu? Dalam hadis tu Nabi kata apa? Nabi kata, "Aku tengok dekat langit timur dan barat penuh malaikat Jibril." Maknanya apa? Seluruh langit tu Jibril saja. Tapi Nabi kata masa tu Jibril buka satu sayap kanan, satu sayap kiri. Apa maksudnya? Satu sayap kanan malaikat Jibril, satu sayap kiri malaikat Jibril. Kalau malaikat Jibril buka, menutup sekalian alam. 300 sayap, besarlah. Mampui. Tak boleh fikir. 300 sayap kanan, 300 sayap kiri. Tapi tak apa. Satu sayap tutup alam kita ni. Satu kanan, satu kiri tutup. Gelap. Tak lampau apa. Nampak dia zuhar kan? Habis itu dia tak boleh. Tuan tahu lah dia duduk kat langit. Cuba kalau dia berdiri kat atas bumi ni. Buka-buka terbelah bumi lah. Ha. Jibril tu. Tu Jibril. Nabi tengok lagu tu. Tu satu sayap. Hak lah ni Nabi tengok 300 sayap. "Oh, laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha." Puh, dahsyat. Kemudian Nabi kata apa? "Ma'a'azama khulkuka ya Jibril." Aku kagum dengan ciptaan kamu, ya Jibril. Apa Jibril kata? "La taqulu hadha Muhammad." Jangan cakap lagu tu Muhammad. Jangan. Pasal? Ada lagi dahsyat daripada aku. Dia ingat dia teror lah. Dia kata ada lagi dahsyat daripada aku.